80%. Ah, tu jelas tak ada. Oh, Azmi, no. Kau kat mana? Oh, kat situ, dekatnya. I have no comment. Malas aku nak cakap apa-apa. Alah. Okay. Oh, dia sampai hook. Dia ke arah siapa nak setiap Azmi? Oh, dia tak ada dekat aku. Ha? Dia camping? Tak ada. Oh, tak ada. Okay. Aku datang. Oh, dia pergi kan. Oh, dia datang balik kan? Hai, dia datang balik. Dia cari korang. Hai. Azmi, ada tak orang yang nak cakap? Baik. Ooooooh. Tak ada. Kan, waktu tengah dipecek. Dia tengah buat apa? Dia kerja? Haa, ke ujung sana. Balik kiri sana. Tak ada orang datang kat kau lah ni. Tak ada. Oh my god. Dia tinggalkan aku. Adalah. Ada orang aku. Alahai. Oh, sambat dah. Sekejap, aku sarkakan niap. Aku sarkakan dulu. Ya, siapa tengah di pageant? Oh, Syaz tengah di pageant. Haa, Syaz. Tadi. Tak sempat, Syaz. Tak sempat. Tak apa. You summon me. Alamak. Aku dah full. Aduh. Bodoh dia dah buka aku. Alamak. Azul, jauhnya Azul. So, kau pergi mana? Alamak, kita orang kat sini. Someone kena selamatkan Nas. Azul. Kita tu dekat kau. Tak. Dia kejar Syaz. Kau sentuh aku je. Okey dah. Dah. Aku mati. Bodoh aku mati. Aku ada gelam tu. Aduh. Okey. Sumpah. Jen, aku nak siap buat tadi. Hai. Alamak. Boleh kot. Sempat kot. Sempat. Allah. Wow. Alah, dah datang lah. You summon me. Aku datang. Aku datang. Dia datang. Blok aku. Okey dah. Tak ada pun. Jam mana yang nak siap ni? Aku dah tak ingat. Oh, tak ingat dah. Aku repair lah. Oh. Okay. Ni ada. Azmi ada. Uish, dia datang. Dekat. Belah. Okey. Oh, dia datang kat kau. Okey. Dia datang pergi tanah aku. Oh, wow. Okay. Tak apa. Okey. Ai, sikit lagi bodoh. Alamak. Bawah pula. Sempat tu. Oh, ni. Dia tak nampak lah. Dua-dua kat bawah tanah main jiji lah. Baru sweet lah. Dia cantik tengah kill aku. Okay. Wish, pecah kan? Orang ajar. No, aku nak reinsurance kau. Tak sempat. Oh, sedihnya nampak kau mati depan mata aku.
Middle. Oh, okay, okay. Dah hilang. Okay, okay. Nice. Allah. Aduh, kena main main safe pula, main safe pula. Dekat. Wish. Allahu akbar, mana pergi pallet? Pallet. No, no. Eh, lol, tak nampak. Cepat dia, cepat dia, cepat dia. Nice, shine. Shine. Ya. Dia motherfucker. Dari kota. Ambil pokok pen. Anjay. Tak habis gila ni. Gila durian ni tak habis. Oh, dah start dah benda ni. Susah tu. Haa. Dari sini kau paling noise bila. Aku macam tak ada pun tu nak main. Tahu siapa. Gila tu. Macam tak ada pun lagi. Dia macam yang the pit tu lah. Ya tu. Macam berarti ada cik. Orang pergi. Aduh, lari lah tu. Gila dengan cantak. Tak apa, kau selamat. Yes. Save me. Somebody save me. Soft puzzle. Mana soft puzzle? Mana puzzle? Oh, puzzle kat situ. Kuning-kuning tu. Haa, biar aku pergilah. Biar aku pergi. Lagi tak soft puzzle, memang takkan settle. Ins. Aduh. Ins. Jangan suka kat mana. Aku pergi kat bazar. Apa dia? Oh, yang kuning tu eh? Ya. Oh, ni dia. Aku pergi. Kejap, Nas. Allah. Tak apa, nanti dia datang ke aku. Oh, Allah. You summon me. Mada settle lah. Azlong boleh repair. Dia angkat cambak eh? Haa. Okay. Kekal. Jen bodoh. Allah dekatnya Azlong. Nice. Terlepas. Oh, terlepas. Nice. Azlong dah buat totem tak? Totem. Aku tak ada ni lah. Yang macam punya tu. Tak apa. Tak payah health pun tak apa. Aku ada aku dah okey. Oh ya. Yeah. Bless totem ke? Hmm. Bless totem lah. Bless. Oh bless. Alah. Alah. Bless pula. Eh tak. Cambak tadi. Cambak. Tak apa. Yeah. Cambak nombor 2. Cucuk kat sini. Datang lagi kat sini. Tak boleh blok tak? Okay. Okay. Dah sampai dah. Cukup late. Oh, jauhnya. Aduh. Allahu Akbar. Dekatnya. Aku tak lari ni. Malah tadi. Eh, lah. Bodoh. Sempat.
kau boleh recover. Lari nas. Asalkan boleh recover sendiri. Sebab aku suruh kau buat totem tadi tu. Itu Aisyah. Nampak tak penting ni strategi. Atasnya ada gen kot. Alah, tak best betul lah. Bapak annoying gila tu, sumpah. Lari. Dia dekat belakang ke? Alamak. Terbaiklah. Alamak. Azrul nak solve puzzle. Okay. Dari tempat lain, dari tempat lain. Tu Azrul repair okay. Oh wow, benda tu tak rasa Azrul dah kacau dah. Aduh. Azrul Ish. 3, 2, 1. Ya Allah. Ada alam ke? Okay, so. Allahu Akbar. Okay. Sayang Nas. I saw that. So. Kau jangan so. Cari hash lah. Dah sempat dah. Dah. Cari hash. Recent chance. This is the moment. Come on. Kerja ke dia last hand. Kau ingat tak? Dia belah-belah. Kanan. Azrul, kanan. Mana? Kanan. Left. Right. Bukan. Right lagi. Ha. Left. Aduh. Oh. Nice. Oh my god, Azno. Si bayi budu. Oh my god. Oh my god. Baik. Itu sih, what the fuck? Wow, we think so bad. Nice, bambuzel gila. Sedap mati sikit tengok. Boleh lah tidur dengan Lena. Ui, Lena macam gengkau aku tidur. Aku macam nak save je.